Jadi siapa dia tak boleh bayar, ha cikgu tekel lah budak tu. Tapi kita tak boleh nak salah ke cikgu juga. Sebab dia hanya menjalankan tanggungjawab dia, dan dia pun tak ada pitih juga nak cover semua budak-budak sekolah ni. Dan hamba tengok ni masalah ini di kampung Bunuh Heng, hamba tak seroyaklah sekolah mana. 3 orang budak tak sigi sekolah semata-mata kerana pak dia tak boleh nak bayar yuran. Bila pak tak boleh bayar yuran hak cikgu nak tu, cikgu tak beri baju PJ. Bila tak boleh baju PJ, lagu mana budak-budak? Malu. Nak pergi sekolah, malu. Sebab sayang-sayang ada baju PJ belakang. Tiba masa main PJ, dia tak boleh main PJ. Sebabnya tak bayar yuran. Ha, jadi, benda-benda gini berlaku. Tapi kita kadang-kadang, kita masih menafikan benda-benda ni seolah-olahnya tak ada apa-apa berlaku. Sebab apa? Sebab kita terlampau takut nak berubah. Jadi learning pak cik mak cik ambo tak boleh panjang lebar sebab ramai lagi, ambo menyeru belaka pak cik mak cik cuba dengar, cuba buka pemikiran, terima dengar segala ceramah-ceramah kalau ambo buat malam ni sini, esok di Kuk Majik, lusa di Padang Temesu, minta tuan hadir kita dengar dulu. Lepas kita dengar baru kita nilai. Lepas tu ambo nak royak ke pak cik mak cik, learning pas dengan UMNO tidak berhak untuk buat manifesto ke buat janji gapo lagi dengan kita. Sebabnya PAS ni sudah 28 tahun. UMNO pula sudah 60 tahun pak cik. Learning pak cik gapo kita dapat? Kita dapat susah ya hari-hari ke. Jadi buat gapo kita nak ambil dia lagi? Tapi ada orang yang saya dia kata kalau kita nak sokong tapi kita takut. Sebab kita takut salah kalau lepas ni BM menang lagi, kita takut nanti tak boleh batuai baja, tak boleh batuai puka. Tidak pak cik. Kalau kita nekat kita nak jatuh ke BN, kita nak jatuh ke PAS sekali ni, kita sama-sama buat. Kita sama-sama jadi ke PH ni dalam PRU14 ni meraih kemenangan yang besar. Biar lepas pada ni kita dapat nikmati apa yang kita dapat seperti yang kita dapat hari ini. Supaya bila kita sokong Pakatan Harapan, kita dapat ubah semula KJA dengan dasar-dasar yang baru. Dan kita dapat apa yang kita nak seperti baju, kita nak pukak. Hak mana jadi cikgu tetap jadi cikgu. Hak mana jadi jaga tetap jadi jaga. Malahan banyak lagi manifesto-manifesto yang membela nasib orang muda, orang tua, pelajar-pelajar dan suri rumah dan sebagainya. Jadi ambo nak royak hang manifesto ni tak ada masa. Mungkin kita ambo boleh panggil lagi dalam ceramah-ceramah yang selepas ini, malam esok dan malam lusa. Jadi kalau pakcik-pakcik, adik kakak nak bersama-sama dengan ambo, nak dengar ambo ulas lebih panjang lagi, kita bersama lagi malam esok dan malam lusa. Malam ni hamba serahkan majlis kepada tuan pengerusi dulu sebab tak boleh nak panjang dah. Okey, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Majlis mengucapkan jutaan terima kasih di atas penerangan yang telah disampaikan oleh Puan Nifaizah binti Nur Osman selaku penyelaras Pakatan Harapan Don Kelaburan. Untuk pengetahuan umum bahawa beliau adalah satu-satunya calon wanita di negeri Kelantan untuk Parti Amanah Negara bagi Don Kelaburan. InsyaAllah kita sama-sama memberi undi dalam pilihan raya nanti dan mengangkat martabat beliau untuk menjadi ahli dewan undangan negeri Don Kelaburan insyaAllah. Untuk seterusnya, majlis dengan segala hormatnya menjemput dan mempersilakan Yang Berhormat Tuan Haji Hustam bin Musa, Naib Presiden Amanah Pusat merangkap pengerusi Pakatan Harapan Negeri Kelantan. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Faliyatfadal Maskura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wassalatu wassalamu ala al-mustafa sayyidina wa habibina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabihi ila yaumiddin. Rabbana aftah bainana baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Ihdinas siratal mustaqim. Yang berbahagia saudara pengurusi majelis yang dikasihi saudara Wan Johari, yang berbahagia abang tahi kita yang dihormati dan diraikan Tu Imeh Lee daripada Cetok, yang berbahagia Puan Nik Faizah yang telah berucap sekejap tadi, ahli-ahli Cang Kuasa, tuan-tuan, puan-puan dan tuan rumah yang kita kasihi. Alhamdulillah kita dapat berkumpul pada malam ini. Parlimen telah dibubarkan, Dewan Undangan Negeri Kelantan juga telah dibubarkan. Pilihan raya akan diadakan tidak lama lagi. Malam ini Datuk Seri Najib melancarkan manifesto Barisan Nasional di Bukit Jalil sekejap tadi. Ya. Saya baca sepintas lalu manifesto ini. Ada banyak aku janji yang telah dibuat oleh Datuk Seri Najib. Berpuluh-puluh aku janji. Tetapi ada satu perkara yang tidak ada dalam aku janji ini. Iaitu tidak ada aku janji untuk Kerajaan Barisan Nasional, kalau dia menang sekali lagi, tidak menaikkan cukai GST. Tak ada. Ya. Dia tak ada buat aku janji. Dalam aku janji itu tidak ada dia berjanji untuk tidak menaikkan GST selepas pilihan raya. Bermana GST ini akan naik atau boleh jadi naik. Walaupun dia berjanji nak buat tu, nak buat ni, yang menjadi tajuk kesusahan rakyat seluruh negara pada hari ini, baik yang menerima BRIM, baik yang tidak menerima BRIM, baik yang berniaga, baik yang tak berniaga, baik orang kampung, baik orang bandar, baik orang tua, baik orang muda, baik orang lelaki, baik orang wanita, yang jadi runutan rakyat Malaysia ialah cukai GST yang telah menekan kehidupan kita. Bila Datuk Seri Najib tidak membuat aku janji menaikkan, tidak menaikkan GST, bagaimanakah Datuk Seri Najib nak membiayai aku janji-janji yang lain? Dia beri aku janji penerima BRIM akan dinaikkan dalam bulan Jun, pilihan raya bulan 5. Ini cara dia umpan. Kalau pilih Barisan Nasional sekali lagi, orang BRIM, orang terima BRIM akan dapat sekali ganda. Tapi GST, kalau GST naik, kita jadi susah. Walaupun BRIM kita terima sekali ganda lagi. Sedangkan Pakatan Harapan, kerana permintaan daripada rakyat seluruh negara, kita berjanji kalau Kerajaan Pakatan Harapan dibentuk, yang pertama akan dilakukan dalam masa 100 hari ialah menghapuskan GST. Ini janji kita yang tidak ada dalam aku janji Najib. Kalau tuan-tuan nak GST naik, ambil Barisan Nasional. Kalau tuan-tuan nak GST hapus, pilih Pakatan Harapan. Yang kedua yang tidak ada dalam aku janji Datuk Seri Najib pada malam ini berkenaan dengan kita rakyat Kelantan ialah bayaran royalti minyak. Kita Kelantan paling dekat tumpat, kita ada telaga gas, kita ada telaga minyak. Minyak kita sudahlah tidak dapat royalti seperti mana negeri lain. Gas dan minyak kita tidak naik di pantai kita. Dia naik ataupun jual secara langsung di tengah laut. Yang menyebabkan walaupun kita ada minyak, kita tidak ada kesan ekonomi. Kita tak boleh menyediakan peluang pekerjaan daripada gas dan minyak kita.
Kita tidak boleh mengangkat orang miskin jadi lebih baik. Kerana ada peluang ekonomi, peluang kerja, peluang niaga daripada pendaratan gas dan minyak kita. Macam Puan Nik Faizah sebut tadi. Tumpat jajahan yang paling miskin di Malaysia. Ya. Kalau minyak ni dinaikkan di negeri Kelantan, sudah tentu orang kampung akan dapat faedah. Yang ni tak masuk dalam aku janji Najib. Nak bayar royalti Kelantan, dia tak ada masuk. Bermakna kalau Najib jadi Perdana Menteri lagi, Barisan Nasional jadi kerajaan, UMNO menang di Parlimen Tumpat, rakyat Kelantan tidak akan dapat menikmati royalti minyak. Tidak akan dapat menikmati pendaratan gas dan minyak di negeri Kelantan. Baik. Saya berbalik pada tajuk yang lain kerana hamba malam ni, oleh kerana pilihan raya dah dekat, malam ni hamba ada setepak lagi di Julu dekat dengan Bacok dalam Parlimen Kubang Krian yang dijangka akan mengambil masa 40 hingga 45 minit. Jadi hamba tak boleh kecep panjang pada malam ni di sini. Tajuk yang kedua yang hamba nak sentuh ialah kedudukan PAS. Kedudukan PAS. Ya. Di mana tuan-tuan semua orang Kelantan hamba yakin dia mengikuti perkembangan politik dalam YouTube, dalam internet, ada rakaman suara yang sama dengan suara Ustaz Nik Abduh. Tuan-tuan boleh dengar sendiri. Kalau mana tak dengar lagi, kalau dia tak ada, tak reti nak buka dalam internet, dia minta orang-orang kedai kopi, budak-budak muda tolong buka. Adik kakak semua, pakcik-makcik dengar. Antara yang dia sebut ialah PAS telah terima duit daripada UMNO. Pemimpin PAS termasuk Presiden PAS terima duit daripada UMNO. Dalam pilihan raya negeri Sarawak, PAS terima duit daripada UMNO nak mengalahkan DAP sebanyak 2 juta ringgit. Dan seterusnya Nik Abduh kata, inilah tanda bahawa PAS ni cerdik daripada UMNO. UMNO bodoh, kata dia. Bagi duit kepada PAS. PAS cerdik, kata dia. Kerana boleh kecek UMNO sehingga UMNO bagi duit pada dia. Berapa juta? Di Sarawak hanya 2 juta. Itu bagi Nik Abduh sudah cerdik. Kerana UMNO bagi pada dia, pada PAS, 2 juta ringgit. Najib, dalam laporan-laporan, dia masukkan dalam akaun peribadi dia, dalam duit, dalam bank dia, 2.6 bilion. 2,600 juta. Kalau PAS dapat 2 juta dianggap cerdik, Datuk Najib masuk dalam akaun dia 2.6 bilion, kita kata bodoh. Adik kakak timbang sendirilah lagu mana pemikiran pemimpin-pemimpin PAS. Ya, dia berasa cerdik sangat dah boleh 2 juta. Masuk dalam akaun Datuk Seri Najib 2.6 bilion, dia dah boleh 2 juta, dia berasa cerdik. Kalau PAS ambil duit daripada UMNO, tidak menggadaikan perjuangan PAS, tidak menjadikan PAS ini sebagai kuda tunggangan UMNO, ataupun menjadi alat kepada UMNO mengalahkan orang yang nak mengalahkan UMNO, kononnya atas dasar ta'wun, padahal ta'wun adalah atas dasar al-birri wa taqwa, atas dasar kebaikan dan taqwa, bukan atas dasar al-ism wal-udwan, permusuhan dan perkara-perkara keji. Pencurian duit 1MDB ini perkara keji. Tetapi pemimpin PAS kata tak boleh ambil tindakan kerana tak ada 4 saksi. Pemimpin PAS kata tak percaya kerana tak munasabah Datuk Seri Najib masuk duit dalam akaunnya sendiri. Macam-macam cara PAS cuba menglenakan pengikut dan rakyat daripada mempersoalkan
duit negara kita yang hilang, duit rakyat jelata yang hilang berpuluh-puluh bilion. Kapal yang dibeli daripada duit 1MDB ditahan di Indonesia. Harga kapal 1 bilion. Kapal pun ada, harga dia pun kita tahu. Kalau PAS ambil duit UMNO dan menggadaikan perjuangan PAS, meletakkan PAS ini menjadi alat UMNO, bertanding tiga penjuru, kalah pun tak apa, asal Pakatan Harapan pun kalah juga. Bila PAS pun kalah, Pakatan pun kalah juga, bermana Najib jadi Perdana Menteri lagi. Ini satu kerjasama politik secara tidak langsung. Inilah mungkin yang dimaksudkan oleh Presiden PAS ta'awun dengan UMNO. Ya. Kalau begitu kedudukan PAS yang disebut di Kutai Malam tadi, orang PAS bawah tak ada masalah. Orang PAS bawah dia tak tahu apa. Dia jujur, tulus, ikhlas berjuang kerana nak melihat agama Islam tegak sebagai dasar negara. Tetapi kalau 20 orang, 15 orang pemimpin atasan PAS termasuk dalam perangkap UMNO, demon inilah yang heret teraju, yang bawa teraju PAS, yang jadi nakhoda kepada kapal PAS. Adik kakak kampung ni ikhlas tegak mana pun, dia duduk dalam kapal yang dibawa oleh nakhoda yang telah dibeli oleh UMNO, maka sekali adik-adik kakak lah menjadi orang panggil mangsa dia. Oleh kerana tu, bagi ahli-ahli PAS, dia kena fikir panjang. Fikir dengan matang. Fikir dengan hati yang tulus ikhlas. Kalau PAS sekarang ini bertanding tiga penjuru kerana nak mengalahkan Pakatan Harapan, bermakna nak memenangkan UMNO Barisan Nasional, maka sia-sialah perjuangan kita selama kini. Usaha dan cita-cita kita nak tengok UMNO ni ditumbangkan jadi sia-sia. Kerana tu pada masa ni adik kakak orang PAS kena duduk alik amanah oleh Pakatan Harap, duduk alik Pakatan Harapan. Kecuali pemimpin PAS kata apa yang disebut oleh ni Abdul tu fitnah, tipu orang reka. Kalau fitnah dan tipu, dia kena report balik, dia kena saman. Ya, hari ni ni Abdul kata, bapa Datuk Ustaz tak samai Zaharin, seorang blogger yang pernah fitnah hamba terima duit daripada tokai judi. Hamba tak samai, jadi dia kata kalau dia tak samai pun dia tiru hamba lah. Petai ni hamba tengok ada tulisan, hamba nak sebut hamba samai Zaharin Yasin. Hamba bukan tak samai, hamba samai Zaharin bin Yasin. Ada notis saman yang hamba keluarkan pada Zaharin bin Yasin. Tapi kenapa tak cara di mahkamah? Kerana Zaharin telah tulis surat pada lawyer hamba, pada hamba untuk memohon maaf. Dia ada WhatsApp pada hamba, dia nak memohon maaf dan tarik balik tulisannya. Tapi surat saman pernah hamba keluarkan pada dia. Jadi kena, kalau nak tiru hamba, dia kena samil lah. Ustaz ni Abdul kena samil. Hujah yang dia guna tu adalah hujah yang tidak betul. Ambo samil Zaharin bin Yasin. Sekarang ni ambo nak minta Ustaz ni Abdul samil orang-orang yang mengeluarkan suara yang dikatakan bukan suara dia. Ya. Kalau dia tak samil, bermakna suara tu memang suara dia. Gak adik kakak boleh dengar. Tak payah dia samil pun adik kakak dengar. Adik kakak tahu dah suara tu suara siapa. Pasal keset tu, rakamnya tu dekat dengan setengah jam. Siapa tak dengar lagi, sila dengar. Dan kemudian hamba difahamkan rakaman suara dia ni telah dibawa oleh Sarawak Report masuk sebagai bahan bukti di Mahkamah London. Perbicaraan di Mahkamah London adalah pada 30 hari bulan 4, 1 dan 2 hari bulan 5 ni. Kalau pilihan raya mari selepas daripada 2 hari bulan 5, insya-Allah rakyat Malaysia akan dapat tahu sama ada mahkamah
London menerima rakaman suara Ni Abdul sebagai sahih, sebagai original, sebagai autentik. Kalau pilihan raya mari sebelum 30 hari bulan 4, kerana ada ura-ura Datuk Seri Najib nak memendekkan tempoh, ya, penambahan calon hanya dalam tempoh 406 hari akan datang, bermula daripada hari Isnin depan. Bermakna pilihan raya mungkin jatuh 26 hari bulan 4. Kalau betul lagu ni, bermakna perbicaraan tu mari kemudian daripada pilihan raya. Kalau betul pilihan raya ni mari awal, bermakna Datuk Seri Najib cuba mengelakkan pilihan raya lepas daripada perbicaraan Mahkamah London. Kerana ambo difahamkan, kalau cara di Mahkamah London, yang menyamannya adalah Ustaz Hadi. Ustaz Hadi menyaman kononnya dakwaan bahawa PAS menerima duit daripada UMNO adalah fitnah. Tetapi dalam rakaman suara Ustaz Ni Abdul, dia mengaku PAS ada terima duit daripada UMNO. Kalau Mahkamah London terima rakaman suara Ni Abdul, ada besar kemungkinan pada 2 hari bulan 5, Hakim Mahkamah London akan menolak saman Ustaz Hadi. Kalau Mahkamah London menolak saman Ustaz Hadi, hasil daripada rakaman suara Ni Abdul dijadikan bahan bukti, maka kita boleh tahu bahawa rakaman itu adalah sebenar, bahawa PAH menerima duit daripada UMNO adalah betul. Dan kerana itu pula PAH hari ini sesat dalam jalan politik dia, bukan sesat dalam akidah, bukan sesat dalam syariah, sesat dalam jalan politik. Jalan politik, rakyat bangkit nak tukar kerajaan. PAH ambil jalan duduk tengah sore-sore. Kalau main haji, kita ada dua, tak boleh main tiga kan, ya? PAH duduk tengah bukan kerana nak menang, kerana nak suruh Pakatan Harapan tak boleh jadi kerajaan. Bila Pakatan Harapan tak boleh jadi kerajaan, PAS tak boleh jadi kerajaan, Najib jadi kerajaan balik, GST naik 8%. Misalnya, dan duit-duit rasuah yang dia buat lagi kita tak boleh nak kutip balik, dan lain-lain perkara yang menyusahkan rakyat negeri Kelantan dan Malaysia, maka habislah peluang kita rakyat Malaysia. Jadi yang memerayu adik kakak ahli PAS, adik kakak daripada UMNO, pusingan ni sama-samalah kita berfikir dengan matang, dengan hati yang tenteram, untuk bersama-sama menghilangkan mudarat dalam negara kita, mencari maslahah bagi negara kita dengan memilih Pakatan Harapan yang pada ambo sebut pada masa ini berta'awun atas dasar al-birri wa taqwa. Dan UMNO Barisan Nasional kalau ada kerjasama secara langsung atau tidak langsung dengan PAS, berta'awun atas al-ismi wal-udwan. Jadi dengan cara tu, ambo harap kita semua dapat bersama-sama memenangkan Pakatan Harapan. Lebih-lebih lagi Nik Faizah ni, ambo tengok dia ada wawasan dia. Dia sangat prihatin pada orang susah. Lama dah dia raung kapung cari orang susah, bantu makcik-makcik orang susah. Betulah dia ada duit sikit, patut duit ni dia guna untuk orang lain. Tak usah kira dia tak jadi tu okey lagi, dia sanggup mengorbankan duit dia, kekayaan dia untuk tolong orang kapung. Amba difahamkan minggu ni ahli majlis daerah PAS di Pasir Putih, dia lagi gijal di hanyai ni butik kereta. Pilih raya esok lusa dah. Ya, ahli majlis daerah dia lagi gi makan angin di hanyai. Jadi ni Faizah pula guna pitih dia nak tolong orang kampung. Dia ada wawasan lagu mana nak tolong orang kampung. Jadi kita nak pemimpin seperti ni, hok dekat hati dia dengan orang susah, hok dekat hati dengan orang susah, dan berusaha keras untuk tolong adik kakak sini orang susah. Di tempat ni kalau kita ada pemimpin yang kreatif, yang nak tolong orang susah, betul-betul fikiran dia ada wawasan, banyak cara kita boleh tolong orang tempat jadi kaya, jadi maju, jadi seni, jadi tidaklah terlalu miskin. Misalnya tanah patah di Kali Kubur. Nah, tapi yang bawa uri amarah lah, jangan Datuk Mak Yakub tiru pulak hamba ni. Bila hamba bucak di Bacok, kita nak buat pusat pendaratan gas minyak di Bacok,
Dia guna art, dia suruh memorandum ke Menteri Besar. Ambil hak hamba 100%. Bapa art tak buat cadangan itu belum pada umur bucak. Jadi tanah kita kalau kubur tepi patah tu, kalau pakatan mengatuh, kita nak bagi look pada rakyat-rakyat ditumpak hak miskin, hak tak ada tanah. Kau lagu mana? Kau ada tanah belakang dah orang tumpak ni? Kaya-kaya belakang dah? Ya? Tanah tu Tuhan buat naik jadi patah. Pemimpin PAH tak boleh nak fikir bagi tanah luk. Padahal kalau kita tengok di Geting tu, rumah dekat-dekat berepek sepik-sepik. Kerana tak ada tanah. Dan duduk atas rumah tu bertindih-bertindih. Tanah kita ada. Itu sebagai satu contoh. Sebab tu kita nak pemimpin macam Nik Faizah. Sebagai wakil rakyat. Adik kakak yang baru, kalau dia dijadikan calon. Dan ni calon kita tak umum lagi. Kalau salah dia jadi calon, adik kakak pakat tolonglah. InsyaAllah, hamba yakin kesusahan penduduk-penduduk dalam jajahan tupak ni akan ada orang yang menjadi payung dia. Adik kakak boleh pergi jemba dia, pergi royak masalah, dia akan bersedia membantu insyaAllah. Lagi dia tak jadi wakil rakyat pun, inilah tajuk perjuangan dia. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan jutaan terima kasih kepada Yang Berhormat Tuan Haji Hussam bin Musa di atas ucapan dan penerangan dia. Untuk tidak melayangkan masa majlis, menteri saudara Anas untuk mengirimi Tuan Faizah Osman untuk menyampaikan orang perubahan cawangan kepada Yang Berhormat Tuan Haji Hussam bin Musa. Cawangan sebanyak 17 cawangan dalam laporan telah ditubuhkan, itulah saya sebut cawangan Tanjung Kuala, cawangan Tanjung Kuala Jilid, cawangan Bandar Tumpak, cawangan Bandar Tumpak 2, cawangan Kampung Sungai Pinang, cawangan Kampung Sungai Pinang Jonathan, cawangan Kampung Kukli, cawangan Kampung Kukli Luar, cawangan Kampung Besut, cawangan Bendang Krian, cawangan Alur Ta, cawangan Nurul Hikmah, cawangan Kampung Laburan, cawangan Kampung Padang Tembetu, cawangan Kampung Cabang Tiga Berangan, cawangan Kampung Berangan Hujung, dan akhirnya cawangan Kampung Sedar. Untuk itu, Yang Berhormat Tuan Haji Hussam untuk menerima. Terima kasih.